bersedia? Apa yang risiko? Ai, berkumpul ni buat apa? Akan buatkan kita orang ais kepal. Pandai ke kau buat? Senang je. Opah nak? Mestilah nak. Ais kepal sirap satu. Baik, Opah. Ada rasa lain-lain ke? Ada rasa susu, coklat, bandung, oren dan macam-macam lagi lah. Oh, kalau macam tu Ipin nak. Tak ada nak-nak. Ada rasa sirap je. Alah. Sekali, kita tuangkan sirap macam ni. Siap ais kepal sirap! Opa, ais kepal datang! Lambatnya balik. Beli ais kepal. Ais kepal? Haa. Ais kepal tu apa, Pak? Alah, ais batu disagak jadi ais hancur. Kemudian, ais hancur ni dikepal-kepalkan. Lepas tu letak sirap. Fuh, sedap. Masa dulu, ais kepal ni yang budak-budak suka makan. Manis, sejuk, memang segar rasa. Hari ini, I make CD.